Jam ini kita akan bersama berkongsi Menerusi slot izati. Alhamdulillah Sekali lagi kita berkesempatan Berpeluang bersama dengan tetamu yang dah lalukan Ustaz Ahmad Dusuki Abdurani Untuk berkongsi tajuk kita Yang terakhir bagi perkongsian uh, Bab kematian Ustaz ya Assalamualaikum ya. Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Sihat Zaz? Ya Alhamdulillah Alhamdulillah Itu bersama dengan rakan-rakan pendengar kita Yang dah lama menunggu Pukul empat lagi saya dah Warning yang cepat-cepat Sudah so, dapat kita bersama dengan Ustaz Pada petang Insya ni InsyaAllah Untuk berkongsi berkaitan dengan tajuk Bersiaplah Saat kita semakin hampir Silakan ya. Ustaz Muka dimahnya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalamualaikum Wassalamualaikum wa warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka la illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa tu'assir wa tammim bil khair amma ba'd. Uh, terima kasih pada penerbit dan uh, para pendengar yang setia menunggu saat yang sebegini. Syukur kita kepada Allah kerana sekali lagi Allah kurniakan pada kita untuk kesempatan kita berbicara tentang di antara tajuk-tajuk yang terakhir yang kita bicarakan tentang suasana kita, waktu mana kita mengadap di hadapan Allah. Pada kali ini, para pendengar yang dihormati sekalian, insyaAllah kita akan cuba simpulkan perjalanan hidup kita ini. Supaya kita lebih nampak dan jelas bahawa perjalanan kita ini tidaklah uh, perkara yang sukar sangat dan tidaklah menjadikan kesusahan sangat dan tidaklah mudah sangat. Kecuali bagi mereka yang sentiasa bersiap dan bersiap. Untuk dia mengadap di hadapan Allah. Yeah. Kerana berapa ramai di kalangan kita yang hidup dalam keadaan yang terleka. Dan hidup dalam keadaan terbuai. Dan kadang-kadang saya biasa sebut kepada kita semua. Yeah. Berapa ramai di kalangan kita yang mengadap depan Allah dalam keadaan penuh kejutan. Hmm. Dan penuh dalam keadaan tidak bersedia untuk mengadap depan Allah. Ha, bila dia tidak bersedia untuk mengadap depan Allah menyebabkan di waktu ini kerugian yang besar peluang yang Allah kurniakan pada kita. Karena sebagaimana yang disebut oleh uh, kebanyakan anak-anak muda disebut bahawa peluang muda itu hanya sekali, yeah. kita perlu sebut bahawa peluang hidup ini hanya sekali. Mm -hmm. Dalam hidup kita jangan kita nampak bahawa bila kita diberi peluang oleh Allah ini kita berada dalam keadaan yang hanyut dan leka. Yeah. Ramai di kalangan kita yang bila dia mengadap depan Allah Dalam keadaan dia tidak membawa apa-apa bekalan Untuk mengadap depan Allah Sepanjang dalam uh, kita membicarakan tentang tajuk ini Saya telah ceritakan dan saya telah rujuk beberapa kitab dan uh, di antara kitab yang masyur yang kalau sekiranya para pendengar ingin turut serta membaca kitab ini mm -hmm. itu kitab yang telah diterbitkan oleh Intim Publishing Caya. yang di mana dia telah uh, keluarkan kitab Ziarah ke Alam Barzah Caya. yang saya rasa bahawa kitab ini di antara kitab yang cukup detail yang membicarakan tentang mengenai perkara yang yang terbaik ini mm -hmm. selain daripada itu ada juga kitab-kitab yang lain yang saya sering kali sebut yang disebut oleh Imam Qurtubi rahimahullah. Imam Qurtubi dia cerita tentang mengenai bagaimana perjalanan kita ke jalan akhirat Allah dan bagaimana kehidupan kita lepas pada kematian kita. Sehingga. Para pendengar yang dihormati sekalian, kalau kita sebut tentang mengenai kematian ini, kita hanya berhadapan dengan dua keadaan saja. Yeah. Satu keadaan yang dinamakan dengan kematian husnul khatimah. Mm -hmm. Satu lagi kematian yang disebut dengan suul khatimah. So, yeah. Kematian yang dinamakan dengan husnul khatimah ini yang seringkali kita sebut dalam doa kita. Yeah. Kita minta dengan Allah. Allah makhtin ajalana bihusnul khatimah wala takhtin ajalana bisu'il khatimah ya allah tolong matikanlah kami ini dalam keadaan husnul khatimah yeah. jangan kamu matikan kami ya allah dalam keadaan su'ul khatimah su'ul khatimah maksudnya kematian yang buruk Mati yang bagaimana yang kita inginkan. Mati yang pernah kita sebut sebelum daripada ni. Kematian orang yang di kalangan para syuhada, para salihin, Para orang yang disebut dengan wahasuna ulaika rafiqa orang yang memang hidup dia dalam keadaan dekat dekat dengan Allah hmm. bagaimana kita untuk kita dapat keadaan husnul khatimah ini hmm. saya pernah sebut juga di kalangan kita bahawa hmm. di antara perkara yang kita kena jaga sangat dalam diri kita yang antaranya kita perlu jaga terhadap tiga perkara yang pertama jaga pada kita waktu mana kita hidup ini yang disebut dengan akidah kita. Akidah biar akidah yang sahihah. Akidah ya. yang jelas pada diri kita. Kerana bila kita mati nanti dia akan terkait dengan waktu mana kita dalam kubur nanti tentang ditanya soalan ma rabbuka wa ma nabiyyuka wa ma dinuka yang ni perkara ya. yang kita kena jaga sangat dalam hidup kita jaga akidah kita jangan bercampur Akidah yang rosak dan bercampur dengan pahaman-pahaman... Ataupun yang disebut dengan... Keadaan ikhtiqat-ikhtiqat yang tak betul dan sebagainya... Ya. Yang menyebabkan akhirnya kematian kita ni su'ul khatimah. Na'udzubillah minazali. Ya. Ataupun yang kedua jaga yang disebut dengan ibadah yang kamilah. Ibadah yang sempurna. Kita kena ada dalam hidup kita ni ibadah kita... Ibadah yang sempurna dalam hidup kita. Ya. Jaga saya biasa sebut... Jaga yang pertama jaga solat... Ya yang ni yang kita jangan jangan tertinggal dalam hidup kita Sini. kerana solat ni merupakan tiang pada agama waktu mana kita dalam kita beragama ini jangan jangan beralasan terhadap solat kemudian kita kena jaga solat lebih daripada kita jaga jasad kita kerana peluang kita salat... ...maknanya peluang kita berhubung dengan Allah. Bila kita boleh salat... ...maknanya kita boleh berhubung dengan Allah. Tidakkah kita rasa bangga... ...bila kita boleh berhubung dengan pembesar-pembesar negara? Ya. Kita akan rasa bangga. Apatah lagi kita berhubung... ...bukan dengan pembesar negara lagi. Hmm. Yang mem, yang memiliki kita... ...yang memiliki alam ini... ...iaitu Rabbul Jalil. Allah SWT. Bila kita berhubung dengan Allah SWT... ...maka kita kena rasa bangga... Hmm kerana kita boleh jaga solat. Yang kedua, saya saya sentiasa pesan jaga yang disebut dengan aurat. Jaga aurat, jangan sampai terdedah aurat kita. Sebagai seorang Muslim, kita kena jaga aurat kita. Kerana bimbang-bimbang dalam keadaan aurat kita terdedah, dalam keadaan yang kita sentiasa melanggar perintah Allah ini, menyebabkan keberanian kita untuk menentang perintah-perintah Allah yang lain. Mm -hmm. Jaga aurat dalam kita beribadah. Suatu solat, dia akan menyusun kita supaya terjaga aurat kita bila kita solat. Yang ketiga, jaga yang disebut dengan Al-Quran. Dalam diri kita Jaga Al-Quran ni Merupakan satu amalan Yang mesti berterusan Dan berterusan pada diri kita Maksudnya Baca Quran Kalau kita tak boleh baca Quran Kita hafal Quran Kalau kita tak boleh hafal Quran Kita diajar Supaya perbanyakkan Untuk mentadabur Al-Quran Duduk dan bertafakur Dengan Al-Quran Yang kita baca dan kita baca Yang ni kita kena ada Dalam diri kita Al-Quran Jangan ada di kalangan Para pendengar Yang mendengar kalimah ini Kalian tidak boleh membaca Al-Quran. Kalian yang tak boleh baca Al-Quran, kalian kena ambil ambil saja jari-jari kalian. Yang tak boleh baca Al-Quran tu, jalankan jari-jari atas tulisan Al-Quran. Kemudian bagi tahu pada Allah, Ya Allah, aku tak boleh baca, Ya Allah, tak boleh baca, Ya Allah. Lalu dia sedu sedan dalam keadaan dia membaca dan membaca Al-Quran karim dalam dalam hidup dia. Jadi dalam diri kita ni, biar kita ni bagi tahu pada Allah, Ya Allah, aku tak mampu, Ya Allah, aku tak mampu dalam hidup aku ini. Lalu kita sentiasa membaca ...baca dan membaca Al-Quran. Pada diri kita ni berusaha untuk mencari guru-guru untuk kita memahami Al-Quran. Yang keempat, dalam kita jaga yang dinamakan dengan ibadah kita ni, yang keempatnya jaga yang disebut dengan sunnah-sunnah Rasulullah SAW. wasallam. So, Rasulullah SAW dah sebut, Taraktu fikum amrain. Ma intamassaktum bihima lan tadilluhu abada. Kitab Allah dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku tinggalkan pada kamu dua perkara selama mana kamu pegang dua perkara ni kamu tidak akan sesat selama-lama dalam hidup kamu yang pertama al-Quran dan yang kedua sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulakan hidup balik segala amalan-amalan sunnah Rasulullah dalam diri kita amalan sunnah Rasulullah dalam kita berkeluarga, amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu mana kita bermasyarakat, amalan sunnah Rasulullah waktu mana kita bernegara. Supaya apabila kita ada dalam keadaan sunnah Rasulullah, Allah kurniakan kebaikan-kebaikan yang banyak pada diri kita. Kemudian yang ketiga, jaga kita yang disebut dengan akhlak. Akhlak ini saya suka sebut ada dua yang kita kena jaga sangat akhlak. Yang pertama, jaga akhlak kita dengan Allah jaga akhlak kita dengan Allah sehingga bila kita hampir dengan kematian kita ni malaikat-malaikat ya. akan baca sepotong ayat Quran ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati Ni, mereka akan sebut demikian pada kita wahai jiwa yang tenang bila saat yang kita sebut pada pertemuan kita pada minggu yang sudah yeah. saat mana malaikat malaikat mula datang dengan lebih kurang 50 malaikat-malaikat datang ataupun dalam satu yang, yang yang lain sebut yeah. 70 malaikat yang datang datang untuk nak mencabut roh kita ini malaikat itu akan sebut wahai jiwa yang tenang oh. ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah pulangkanlah kamu kepada Allah dalam keadaan Allah redha pada kamu dan kamu meredai dengan ketentuan Allah pada kamu padikuti fi ibadi masuklah kamu di kalangan hamba hamba aku yang disebut dengan hamba-hamba Allah ni siapa di kalangan orang yang yang dimasukkan di kalangan iliyyin Orang yang di kalangan ahli syurga Sekejap lagi kita akan sebut perkara demikian yeah. Walaupun sekali pun nak sebutnya Lalu Allah SWT sebut jannati. Dan hmm. kamu masuklah semua dalam syurga ku hmm. Yang telah disediakan oleh Allah Yang ni ni gambaran orang yang hidup dalam keadaan Sentiasa dah carikan reda Allah Cari reda Allah ni Dalam hidup kita ni kita perlu Jangan kita cari redha manusia. Mana-mana yang sibuk cari redha manusia sehingga tertinggal redha Allah, maksudnya di waktu tersebut akhlak dia menjadi akhlak yang buruk. Jangan akhlak kita akhlak yang buruk. Akhlak yang baik ialah orang yang hidup dalam keadaan yang cuba untuk mendapatkan keredaan Allah. Macam mana kita nak dapatkan kerajaan Allah? Ini banyak cara. Di antara caranya makan makanan yang halal. Kemudian kita jaga yang disebut dengan apa dia? Pandangan mata kita, kata-kata kita dan sebagainya. Ini akhlak kita dengan Allah akhlak dengan Allah ni sehingga kan ulama-ulama uh, karang kitab. Macam mana nak suruh kita dapat redha Allah dalam hidup kita. Redha Allah ni penting. Kalau kita tak dapat redha Allah, bila kita meninggal dunia, bila kita dekat meninggal dunia, Allah Subhanahu Wa Taala sumpah seranah pada diri kita. Melalui melalui malaikat Allah. Dan malaikat-malaikat ni tak akan suka dengan kematian kita di saat tersebut. Yang kedua, jagalah redha yang disebut dengan redha, redha manusia. Reda manusia yang kita kena jaga Yang disebut ibu bapa kita Ibu bapa kita Jangan sekali-kali kita singgung hati mereka Jangan sekali-kali kita meninggal dunia Dalam keadaan mak ayah kita Tak reda pada kita bagi seorang isteri, pastikan dia dapat redha suami dia dalam hidupnya. Bila dia meninggal dunia, dalam keadaan hilang redha mereka tersebut, maka tidak ada tempat dia dalam syurga Allah. Jaga reda ini menjadi keutamaan dalam hidup kita. Reda ibu bapa kita sehingga kan Allah pesan dalam Al-Quran Karim pesan ber, nak nak ingatkan kita ni jangan sekali-kali kamu syirik pada aku. Wa bil walidaini ihsana. Ibu bapa tu kamu kena berbuat baik. Lagi dia tua imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma. Waktu mana dia semakin berusia dalam hidup dia Allah pesan ni, jaga ibu bapa kamu wala takul lahumma uffin jangan sekali-kali ada di kalangan kamu sebut uh di hadapan mak ayah mereka mak mereka ayah mereka ataupun di, di, di hadapan mak mertua ataupun ayah mertua dia kena jaga betul-betul wala -betul. tanharhuma jangan tengking kata-kata mereka jangan kamu guriskan perasaan mereka wa kullahuma qaulan karima kamu kena bercakap dengan ibu bapa kamu itu dengan kata-kata yang penuh dengan kelembutan macam mana kamu bercakap dengan lemah ...lembut pada diri kamu. Kerana kesan apa dia? Kesan bila kamu dekat meninggal dunia nanti. Yeah. Bila kamu tak jaga yang disebut dengan... ...mak ayah kamu tersebut... ...kamu akan bawa kesan... ...bila kamu dekat nak meninggal dunia. Kemudian kesan yang besar lagi... ...bila kamu berada dalam kubur... ...dan kamu menghadap di hadapan Allah SWT. Sebab tu kita dengan mak ayah kita ni... ...Allah dah pesan dah. Sebut pada mereka wakul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira sebut pada mak ayah kita ni ya allah tolonglah kasihan kepada mak ayah kami ya allah sebagaimana mereka belah kasihan pada kami waktu mana kami kecil-kecil dahulu ya allah para pendengar yang dihormati sekalian kalau kita dah jaga yang ni maka kita telah bersiap kalau kita tak jaga yang dua tiga perkara yang saya sebut yang besar tadi kita belum lagi bersiap sedangkan kematian kita ni semakin hampir masa kita semakin dekat bahkan kita sebut di awal-awal dahulu tiap-tiap hari ini tanah kubur tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut sentiasa menyebut dan memanggil-manggil nama kita sebanyak berapa kali sebanyak 70 kali disebut dan dipanggil nama kita wahai anak Adam dah bersiap ke belum kamu dan dalam satu riwayat yang lain disebut malaikat munkar dan malaikat Israel itu sentiasa datang melihat wajah kita untuk me untuk melihat kita bersiap ataupun tak bersedia untuk kita nak mengadap depan dia. Dalam keadaan sebegini, biar kita ni benar-benar kita bersiap bersiap ni lah yang dipesan dan diingatkan oleh Allah pada diri kita sehingga sampai satu peringkat di mana bersiapnya kita ini saya sebut banyak kali kepada mana-mana saja pun kalau boleh sebelum kematian kita ni kita dah boleh khatam Al-Quran tiga hari sekali tiga hari sekali itu tanda benar-benar kita dah bersiap dalam hidup kita kalau kita tak khatam lagi Quran kita masih lagi dalam keadaan tak baca Quran masih lagi dalam keadaan kita leka dalam hidup kita, kita kita masih lagi hafal kata-kata yang tak bermanfaat dalam hidup kita sebenarnya kita tak bersiap Sebelum lagi kita bersiap orang yang bersiap dia semakin rasa nikmat bila dia ber, dia bersedekah semakin dia bersedekah lagi banyak semakin dia berinfak lagi banyak dia akan rasa nikmat itu tanda dia sedang bersiap orang yang bersiap bila dalam keadaan yang dia solat semakin khusyuk bila dia solat dia semakin rasa nikmat dan nikmat solat dalam solatnya ini tanda kita sedang bersiap Orang yang bersiap di setiap kali mana orang melakukan kejahatan pada dia dia akan sentiasa dia akan membalas dengan kebaikan kejahatan tadi kerana apa dia kerana dibimbang kalau aku buat satu benda yang tak baik pada orang ni orang yang buat jahat pada saya kemudian tiba-tiba kita balas pula dengan benda yang jahat juga maknanya lebih kurang sama saja kita dengan dia tetapi orang yang bersiap bila orang yang buat jahat pada dia, dia akan balas dengan kebaikan. Dia akan cuba balas dengan kebaikan. Satu dalam hidup dia, dia akan sebut biarkanlah dia yang dia melakukan dosa itu dosa dia, bukan bukan saya mesti membuat dosa juga, hmm. dia atas dosanya. Ini tanda kita sedang bersiap. Dan orang yang sentiasa bersiap, tanda dia mesti bibir dia sentiasa berzikir dan berzikir, serta dia berselawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini tanda dalam keadaan kita bersiap. Sebab apa saya sebut kena bersiap. Sebab kita dah panjang cerita sebelum daripada ya. cuba kita bayangkan. Di saat mana kita mengadak depan Allah tiba-tiba kita tak ada persiapan-persiapan tadi. Bayangkan di waktu mana mereka mula datang untuk nak cabut nyawa kita kita dah belajar tentang hadis barak bin azib kita dah sebut tentang hadis yang disebut oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu cerita tentang bagaimana saat kematian seseorang ini bila sampai saat kematian itu malaikat datang saja sebut ada kita wahai anak adam aku cari setitik air untuk kamu telan sudah tidak ada aku cari serangkah untuk kamu melangkah sudah tidak ada aku cari sepatah perkataan yang keluar daripada mulut kamu sudah tidak ada wahai roh sila keluar daripada jasad ini sebut keluar saja roh kita ni roh orang mukmin dia akan mula berkumpul di hujung kaki dia akan berkumpul sebab tu kita akan rasa mula kematian kita kita akan rasa sejuk di hujung kaki kita sejuk tersebut kemudian waktu mana sejuk je hujung kaki kita kita mula ditarik roh kita tarik roh kita ini mula hujung kaki kita ni mula turun ke bawah sedikit demi sedikit ngilu Allah saja yang tahu Imam Ghazali kata saat itu sakit yang amat sangat kita tak boleh nak bayangkan macam mana kesakitan saat yang sedemikian rupa bila kita mula ditarik roh kita daripada hujung kaki kita ni tarik saja dia naik sampai ke lutut kita rasa yang amat sangat sakit ni Imam Ghazali kata sampai lidah kamu tu menginsut masuk ke dalam sampai peringkat dalam keadaan yang tangan kamu tu kalau kamu tengok sampai peringkat warna warna dia sudah berubah menjadi warna-warna yang coklat Saat mana kamu nak dicabut roh itu, roh kamu ni rasa sakit. Bunyi putus-putus orang-orang kamu kat dalam tu badan kamu. Kamu rasa satu benda yang amat dahsyat. Di saat mana ditarik saja. Bila tanya pada Ibn Abbas, Wahai Ibn Abbas, macam mana sakit kematian saat itu, Wahai Ibn Abbas? Ibn Abbas kata, Aku dengar Rasulullah cerita pada aku, sakitnya bagaikan kulit kamu disiap daripada jasad kamu. Diheret di atas bara api yang panas. Kemudian ditarik di atas basah. Kapas yang basah. Di saat itu berbunyi. Sah bunyi. Sakitnya Allah saja yang tahu. Di saat mana ruh nak keluar. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita bayangkan di saat mana dia nak mengadap depan Allah Subhanahu Wa Taala, di saat mana ruh nak dicabut tersebut, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melihat malaikat Jibril, malaikat Jibril berpaling paling tak nak melihat wajah Rasulullah. Rasulullah tanya kenapa Jibril? Kamu tak sudi ke melihat wajah aku saat mana aku nak menghadap di hadapan Allah ini? Malaikat Jibril sebut ya Rasulullah. Ya Rasulullah, bukan aku tak sudi, tapi aku tak sampai hati ya Rasulullah melihat bagaimana sakitnya kamu di saat ini ya Rasulullah. Rasulullah ambil tangan Rasulullah. Rasulullah tak tangan Rasulullah dalam bekas air. Rasulullah tarik tangan Rasulullah. Rasulullah mula sapu muka Rasulullah. Sapu. Aisyah kata aku tengok Rasulullah sapu di muka dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, "Allahumma a'inni 'ala sakaratil maut." Ya Allah tolong bantulah saya ya Allah saat sakitnya kematian ini ya Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Sampai Rasulullah kata, "Ya Allah, tolong ya Allah, tolonglah kamu tolong ringankanlah kepada umat-umat aku, Ya Allah. Kamu jadikan setiap kesakitan itu jatuh ke atas tubuh badan aku saja, Ya Allah. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut demikian. Sampai peringkat ruh kita ni, bila mula ditarik saja, naik sampai di lutut. Bila naik sampai di lutut tu, kita rasa. Rasa sakit. Gigi kita sakit. Tubuh badan kita rasa sakit. Seluruh tubuh badan kita saat itu, kita rasa sakit nak nak keluar dari petuk badan ini naik saja Imam Ghazali kata bila ditarik sampai ke testis kamu yang disebut dengan daripada zakal laki itu melonjak naik sampai ke atas melonjak naik sampai ke atas bila melonjak naik putus orang-orang perut ni naik sampai di di, di halkom ini orang mukmin dia akan nampak tempat dia dalam tempat yang indah bila dia nampak tempat yang indah pada diri dia mulut dia akan sebut terus la ilaha illallah muhammadur rasulullah kalau kita mukmin doalah mudah-mudahan kita jadi orang mukmin di saat mana mula ditarik Ruh kita ni keluar Naik sampai Sampai ruh kita ni keluar Daripada mata kita Bila keluar saja Bekas yang indah tersedia Rasulullah cerita Bekas yang indah ni tersedia Bila bekas yang indah tu tersedia Bau Bau wangi yang amat sangat Semua makhluk bau Kecuali dua saja yang tak bau Yang pertama Yang tak bau Yang disebut dengan jin Yang kedua manusia saja yang lain tu tahu dah ni ahli syurga ni ahli syurga. Malaikat-malaikat yang berwarna putih itu menyambut roh kita ni keluar kemudian naik di langit yang pertama. Bila naik saja langit yang pertama, malaikat penjaga langit yang pertama tanya roh siapakah ini? Roh fulan bin fulan. Roh fulan bin fulan. Ha, bila sebut roh fulan bin fulan ini naik lagi langit yang kedua, langit yang ketiga, lang sampailah di ngadak depan Allah, Allah sebut tentukan dia dalam syurga illiyin. Waktu mana turun saja berada di hujung kepala, di, kita mula diletakkan di hujung kepala. Di saat itu, kita hidup di alam yang kita bincang sebelum daripada ini. Yang disebut dengan alam barzah. Kita mula nampak siapa yang datang mandikan jenazah kita. Kita mula nampak siapa yang mula membetulkan tangan-tangan kita. Kita boleh rasa saat mana anak kita tu diam saja di hujung kaki kita. Kita boleh nampak saat mana jasad kita mula mula orang nak mandikan jenazah kita. Orang bersiap, kita boleh rasa saat mana orang buka butang baju kita. Orang buka butang baju kita dan bersiap saja untuk nak mandikan. Kita boleh rasa waktu mana orang jirus jasad kita. Waktu mana orang jirus jasad kita ni kita sebut pada yang memandikan jasad kita. Boleh tak kamu perlahan? Aku sakit tadi. Belum habis lagi kita sebut. Perlahan-perlahan sakit kematian tadi. Belum habis lagi. Rasulullah kata di saat itu bagaikan melecur seluruh tubuh badan. Di saat mana kita menghadap di hadapan Allah SWT. Tak ada tempat yang kita tak rasa sakit. Ni bagi orang mukmin, orang yang hidup dalam keadaan soleh. Bayangkan orang yang hidup dalam keadaan yang tak dalam keadaan tak taat. Kita doa biar kita jadi orang mukmin bila kita dah mula di, dimandikan selesai kita boleh nampak orang siapkan kain kapan kita kita boleh siapkan kita berasa saat mana orang renjis air, air mawar di atas tubuh badan kita kita boleh rasa saat mana orang mula tutup tubuh badan mata kita tutup saja anak-anak kita cium di pipi kanan pipi kiri kita saat mana kita mula diusung dibawa untuk nak disolatkan kita boleh nampak berapa ramai orang nak solatkan jenazah kita bila kita diusung saja sampai sampailah kita dibawa ke kuburan kita mula turun saja berlaku yang disebut dengan himpitan kubur berlaku himpitan kubur bila berlaku himpitan kubur pada diri kita ni selesai himpitan kubur saat mana kita nampak di hujung kaki kita berdiri dua orang malaikat muka dan akhir warna kehitam, hitam kehitam warna biru kehitaman dalam keadaan bersiap nak tanya soalan pada kita bila tutup saja liang lahat kita datang berdiri malaikat muka dan akhir di hadapan muka kita di, di kebumi jenazah kita tu bunyi ta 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 tanah tanah yang turun tu berdiri dah melekat muka dan akhir di hadapan muka kita membawa dalam keadaan yang mengerikan wajah yang menakutkan kemudian dalam keadaan yang mula ditanya soalan-soalan pada diri kita ada yang ditanya soalan yang banyak. Ada yang ditanya soalan yang sikit je ditanya. Tanya marabuka. Tanya marabuka, kita jawab terus. Allahu Rabbi, Allah Tuhan aku. Bila kita sebut Allah, tak ada terus soalan-soalan yang lain. Mudah-mudahan demikian. Bila kita ditanya, ada orang yang ditanya soalan. Wama nabi yuka, wama, wama, wama. Ditanya yang banyak, tak boleh jawab. Rasulullah SAW kata, bila tak boleh jawab, Diulang tiga kali. Diulang tiga kali. Bila tak boleh jawab juga, pom-pom berlaku pom, terus. Yang disebut dengan azab kubur. Doa minta supaya Allah jauhkan kita daripada azab kubur. Rasulullah kata, aku tak pernah tengok satu suasana yang lebih uhara daripada suasana azab kubur yang menakutkan, kata Rasulullah. Doa pada Allah, minta supaya kamu selamat daripada saat yang sebegini. Bila saat mana kita, mula kita lepas pada tanya-tanya soalan, kubur kita ni akan menjadi lapang. Lapang saja kubur dan kita mula didudukkan di dalam kubur ni kita nampak kain kapan kita ni melorok ya turun nampak kesan-kesan tanah di kain kapan kita bila dia tak saja bila kita tak saja mereka datang mereka tunjuk tu tengok tu matahari yang sedang terbenam pada hari yang pertama kita berada di alam barzah bila ditunjuk saja kita sebut terus malaikat aku tak semaya asal lagi malaikat Malaikat aku tak semayang Soal lagi malaikat Malaikat kata tak ada dah Solat untuk kamu tak ada dah haji untuk kamu tak ada dah puasa untuk kamu tak ada tak ada tak ada dah pada kamu tetapi mulai daripada sekarang numu kailil arusah tidurlah kamu bagaikan malam pengantin baru pada di kamu dia sujud syukur pada Allah Alhamdulillah aku telah lepas satu kepenatan yang panjang di dunia untuk kerehatan yang panjang waktu mana berjalan untuk ke akhirat Allah ni bagi orang mukmin. bila kamu tidak menjadi mukmin, bila kita tidak menjadi mukmin, dia tanya dia Tanya bertalu-talu. Berbeza-beza keadaan amalan seseorang. Waktu mana ditanya, ditanya di alam barzah tersebut, tak boleh jawab. Tanya tak boleh jawab, tak lepas, tak lepas. Di azab, di azab, dipukul, dipalu ni berhari-hari yang tak berhenti-berhenti. Nak muzbilah Kalau kita menjadi mukmin, tempat kita ditunjuk terus. Tengok tu, tempat kamu asalnya dalam neraka sebelum daripada ni. Allah balikkan kamu tengok tempat kamu dalam syurga. Lalu kubur kita ni lapang. Bila lapang saja kita kedengaran yang disebut dengan bunyian dalam keadaan bunyi macam lebah begitu dalam keadaan berterbangan di sekitar kita kita tanya malaikat malaikat tu bunyi apa tu malaikat bunyi apa tu dalam keadaan bunyi bagaikan lebah malaikat kata itu roh-roh mereka yang telah meninggal dunia sebelum daripada kamu Sebut saja begitu kita menjadi kerinduan nak jumpa dengan arwah ayah kita, nak jumpa dengan datuk nenek moyang kita, nak jumpa dengan jiran tetangga kita, pasangan hidup kita, anak-anak kita. Mula kita berjumpa masing-masing tanya khabar bagaimana keadaan orang ni, yang, orang yang sedih demikian. Tanya je khabar satu-satu disebutnya ditanya kabar tentang semua dengan bahan-bahan yang kecil-kecil di rumah-rumah itu dia akan tanya macam mana keadaan isteri saya dah kahwin ke belum kemudian tanya bagaimana keadaan suami saya suami saya bagaimana tanya keadaan masing-masing tanya di antara satu sama lain bila tanya dan tanya di waktu tersebut kita dah mula berada di kalangan alien roh kita ini diterbangkan ke dalam syurga Allah dan di saat itulah kita mula sebut pada Allah Ya Allah boleh tak aku nak tengok اللي جالس أقول يا الله Lalu ramai Ramai mana yang Allah lepaskan Tengok balik Dia tengok dah lebam-lebam jasad dia ya. Dia mula dah nampak dah Bagaimana tubuh badan dia Dah mula berbuih keluar Yang bernanah Dah nanah dah keluar Lalu dia akan sebut pada Allah Ya Allah Kenapalah manusia ni sibuk Mencari yang disebut dengan Mencari dengan benda yang tak kekal dalam hidup mereka Kenapa sibuk jaga badan Kenapa kamu tak sibuk jaga amalan Dalam kehidupan kamu Kamu sibuk jaga badan manusia Kamu tak sibuk jaga amalan yang kamu kena bawa untuk kamu menghadap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Para pendengar yang dihormati sekalian, kita doa, kita bersiap Mudah-mudahan kita minta supaya Allah jadikan dalam perjalanan hidup kita ini supaya kita menjadi benar-benar mukmin. Saya sengaja sebut cerita ini, keadaan yang kita lalui ini supaya kita ni sentiasa nak nak kepada keadaan sebegini. Kita nak kepada satu suasana yang jauh lebih indah daripada apa yang saya sebut dalam hadis-hadis Rasulullah sebelum daripada ini. Dengan tujuan kita rasa tawar terhadap maksiat. Kita tak nak lagi buat benda yang dilarang oleh Allah. Kita bimbang kalau-kalau kita menghadap depan Allah dalam keadaan Allah tak reda pada kita dan kita tak bersiap untuk nak menghadap depan Allah subhanahu wa ta'ala. Ini di antara sebab kenapa kita bicarakan tajuk ini supaya kita nampak keadaan-keadaan yang kita akan lalui akan datang nanti Itu sekadar uh, menceritakan keadaan kenapa kita berbicara tajuk ini Wallahualam InsyaAllah itu dia apa kaitan dengan tajuk kita pada petang ini bersama dengan Ustaz Ahmad Dusukif Insya InsyaAllah kita nak berhenti rehat seketika akan kembali selepas ini Hebah Amanah ialah perkhidmatan pewarisan untuk unit amanah ASNB. Dengan Hebah Amanah, anda tidak perlu melalui proses pentadbiran harta pusaka yang panjang dan rumit. Pelaburan anda akan diagihkan kepada yang tersayang dengan lebih mudah dan cepat selepas berlaku kematian. Daftar segera di ASNB dan nikmati promosi yuran pendaftaran RM100 dari sekarang hingga 31 Mei 2016. Hubungi 03-2057-3000 atau asnb.com.my. Tetalu Terma, ASNB, pilihan pelabur bijak ilham, susu yang diperkaya dengan badam, kurma, kismis, ginkgo biloba dan maka membantu pembesaran dan keseimbangan rohani dan jasmani anak-anak. Berhijrahlah kepada susu ilham sekarang. Ilham, keluaran muslim dan mendapat pensijilan halal jakim. Boleh didapati di pasaraya Aeon Bake dan Maiden dan 600 ejen sah di Malaysia. Hubungi 0162320050 atau 0162320500. Layari www.ilhamforyou.com. Ilham daripada kasih sayang ibunda. Apakah makanan sunnah dan apakah perbezaannya dengan pemakanan sunnah? Sejauh manakah keberkesanan produk-produk tersebut perlu dibuktikan melalui kajian dan penyelidikan? Apakah cabaran dalam isu pemakanan halal dan hak-hak pengguna Islam untuk mendapatkan makanan halal serta berkhasiat? Semuanya dibahaskan dalam buku Makanan antara Sunnah dan Sains Terbitan Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM Maklumat lanjut hubungi unit penerbit ikim di talian 03-6204-6250 atau 251 atau 254 atau layari www.ikim.gov.my dan e kiosikimgovmy Terima kasih kepada anda terus bersama kami di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM FM. Masih lagi kita bersama dengan uh, tetamu Ustaz Ahmad Dursi Kebrani berkongsi dalam slot Mau Zati. Bicara kita pada minggu ini bersiaplah saat kita semakin hampir. Ustaz, mungkin nak berikan simpulan kepada perkongsian kita untuk edisi hari ini, Ustaz? Ya, para pendengar yang dihormati sekian. Kalau sekiranya saya boleh sebut, bahawa hidup kita ini bukan semakin panjang dan semakin lama tetapi masa kita semakin dekat dan semakin dekat cuma beruntunglah kalau sekiranya kita sentiasa memuhasabah diri kita sentiasa kita merenung perjalanan hidup kita dan bagaimana kesudahan diri kita nanti tetapi rugilah bagi siapa-siapa yang membiarkan dalam hidupnya dalam keadaan yang dia biarkan dan biarkan sehingga kematian itu menjelma dalam hidupnya waktu mana datang saja kematian dan itu tiba-tiba dia berpaling tumit kakinya daripada dia mengingati Allah na'udzubillah min zalik kerana tidak ada persiapan dan persediaan pada diri dia mudah-mudahan Allah jadikan kita di kalangan orang yang sentiasa hidup dalam keadaan yang sentiasa bersiap dan bersiap dan kita sentiasa dalam keadaan yang kita ni bersedia untuk dipanggil oleh Allah bila-bila masa untuk dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala InsyaAllah Ustaz. Mungkin ya. sebelum kita menutup topik kita pada minggu ini Ustaz, kita iringi dengan doa sebagai satu uh, motivasi untuk kita yang mendengar berkaitan topik kematian Ustaz. Ya. Para pendengar yang dihormati sekalian, mari kita saling menadah tangan kita untuk kali yang terakhir dalam perbincangan kita. Ya yang disebut dengan kita ke alam barzah nanti kita berdoa mudah-mudahan Allah jadikan kita di kalangan orang yang terselamat waktu mana kita menghadap di hadapan Allah Subhanahu wa taala nanti tawajuhkan hati kita kita letakkan perasaan kita letakkan pada kekuatan diri kita supaya kita harap supaya kita benar-benar diterima di kalangan di kalangan di kalangan para orang-orang yang telah menghadap depan Allah di kalangan orang-orang yang soleh dalam kehidupan kita jangan sekali-kali Waktu mana kita menghadap depan Allah nanti Dalam keadaan Allah tidak pandang wajah kita Dan kita dalam keadaan tidak bersedia Untuk menghadap depan Allah subhanahu wa ta'ala Mari kita sama-sama kita berdoa Mudah-mudahan doa kita ini diaminkan oleh para malaikat Allah subhanahu wa ta'ala A'udzubillah bin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma gfir zunubana wali walidina rahmuhuma kama rabbayani saghira wal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat ya allah ya tuhan kami ampunkanlah dosa-dosa kami ya allah dosa besar kami dan dosa kecil kami ya allah Dosa yang sengaja dan dosa yang tidak sengaja kami lakukan sepanjang kami hidup di atas dunia ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, kami mohon mengadu pada kamu ya Allah. Betapa banyaknya dan betapa buruknya akhlak yang pernah kami lakukan di dunia ini ya Allah. Kami mohon pada kamu ya Allah agar kami perbetulkan kembali akhlak kami ini ya Allah. Kami mohon mengadu pada kamu ya Allah. Betapa kerasnya hati kami ya Allah. Betapa sukarnya kami untuk mentaati perintah kamu ya Allah. Kami mohon mohon pada kamu ya Allah kamu lembutkanlah hati kami ya Allah kamu permudahkanlah kami ya Allah untuk kami menjadi hamba kamu yang saleh dan mentaati perintah kamu ya Allah ya Allah ya Tuhan kami kami mohon mengadu pada kamu ya Allah betapa banyaknya ujian-ujian dalam perjalanan hidup kami ini ya Allah kamulah ya Allah yang sebaik-baik pembantu pada perjalanan hidup kami ini ya Allah ya Allah ya Tuhan kami kami mohon pada kamu ya Allah untuk mengadu pada kamu ya Allah betapa kami Ya Allah Betapa di kalangan kami sering kali mengambil kesempatan di atas kelemahan kami ini Ya Allah Kamulah yang sebaik-baik membantu kami Ya Allah Bantulah kami Ya Allah Agar kami berada di atas jalan yang lurus di jalan ini Ya Allah Ya Allah Ya Tuhan kami Izinkan bibir kami menyebut La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Di akhir kehidupan kami nanti Ya Allah tak tak kala mana terbujur kaku mayat kami nanti, Ya Allah. Kamu ampunkanlah dosa-dosa kami, Ya Allah. Di kala mana kami dal mula dimandikan jenazah kami nanti, Ya Allah. Kamu tolonglah gugurkanlah dosa-dosa kami, Ya Allah. Sebagaimana gugurnya air yang merenggis tubah dan kami itu, Ya Allah. Di kala mana kami, Ya Allah, mula dikapankan nanti, Ya Allah. Kamu putihkanlah amalan-amalan kami, Ya Allah. Lebih putih daripada kain kapan yang membalut jasad kami itu, Ya Allah. Ya Allah, di kala mana kami mula di sembahyangkan jenazah kami nanti, Ya Allah. Kamu pilihlah anak-anak kami yang paling salih, Ya Allah. Ia akan mengimamkan sembahyang mayat kami nanti, Ya Allah. Ia akan mengiringi jenazah kami nanti, Ya Allah. Ia akan membawa kami ke lian nanti, Ya Allah. Kala mana sunyinya kubur kami nanti, Ya Allah. Kamu jangan sunyikan daripada doa-doa anak yang salih untuk kami, Ya Allah. Ampunkanlah dosa kami di kala itu, Ya Allah. Kamu jadikanlah kubur kami di antar taman-taman syurga, Ya Allah. Jangan kamu jadikan kubur kami di antar kawah-kawah neraka, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kami mohon pada kamu, Ya Allah. Agar kami dipertemukan dengan arwah ayah kami, Ya Allah. Arwah datuk nenek moyang kami, Ya Allah. Arwah-arwah yang telah meninggal dunia sebelum daripada kami ini, Ya Allah. Diinliin, Ya Allah. Ya Allah, temukanlah kami dengan arwah ayah kami, Ya Allah. Kami merindui saat mana kami membesar bersama dengannya, Ya Allah. Kami merindui saat suapan tangannya ke mulut kami dahulu, Ya Allah. Kami merindui, Ya Allah, arwah ayah kami, Ya Allah. Saat mana ia memberi kekuatan pada kami, Ya Allah. Dalam keadaan kami kepenatan dan, dan kami dalam keadaan tekanan, Ya Allah. Arwah ayah kami, Ya Allah kamu jadikan kuburnya ya Allah di antara taman-taman syurga ya Allah jangan kamu jadikan kuburnya di antara kawah-kawah neraka ya Allah tolong dan bantulah beliau ya Allah tolong dan bantulah arwah ayah kami ya Allah di di alam sana ya Allah di saat mana kami mengadu dan kami minta pada kamu ini ya Allah di saat mana ia keseorangan di alam itu ya Allah jadikanlah kuburnya di antara taman-taman syurga ya Allah jangan kamu jadikan kuburnya di antara kawah-kawah neraka Ya Allah, Ya Allah ya Tuhan kami, bangkitlah kami di akhirat nanti Ya Allah dengan para Nabi dan para Aulia Ismailin Ya Allah. Ya Allah, kalau mana melayangnya suratan amalan manusia nanti, Ya Allah, terimalah suratan amalan kami sebelah tangan kanan, Ya Allah. Jangan kamu terima suratan amalan kami sebelah tangan kiri, Ya Allah. Kami takut dan kami bimbang, Ya Allah, terhadap dosa-dosa yang pernah kami lakukan sebelum daripada ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, izinkan kami masuk ke syurga firdaus kamu, Ya Allah. Bersama dengan para nabi, para ulia salihin, Ya Allah bersama dengan pasangan hidup kami, Ya Allah. Anak-anak kami, Ya Allah. Jiran tetangga kami, Ya Allah. Ibu dan ayah kami, Ya Allah. Dan mereka yang mengaminkan doa ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, izinkan kami bersimpuh di sisi Nabi kami Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Mencium jari jemarinya, Ya Allah. Mengucup dahinya, Ya Allah. Memeluk tubuh badannya, Ya Allah. Kami merindui dan kami merindui padanya, Ya Allah. Hanya selawat dan salam kami, Ya Allah. Untuk Nabi Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami terhadap kedua ibu bapa kami ya Allah. Khususnya dosa kami terhadap ibu kami ya Allah. Kami mengakui ya Allah kami pernah bercakap kasar di hadapan ibu kami, Ya Allah. Kami pernah menengking kata-kata ibu kami, Ya Allah. Kami pernah mengguris hati ibu kami, Ya Allah. Kami pernah berkasar di hadapan ibu kami, Ya Allah. Ya Allah, kami pernah melihat air mata ibu kami mengalir lesu di pipinya, Ya Allah. Kami tidak sengaja melukakan hatinya, Ya Allah. Kami tidak sengaja melukakan hati ibu kami, Ya Allah. Kami tidak sengaja melukakan hatinya, Ya Allah. Ya Allah, kami tahu ibu kami menyayangi kami, Ya Allah dalam kegelapan malam itu, Ya Allah Ibu kami memeluk kami dengan penuh kasih sayang, Ya Allah Ibu kami, Ya Allah Ibu kami turut demam sama demamnya kami Sewaktu mana membesar kami dahulu, Ya Allah Ibu kami, Ya Allah Sering kali sujud pada kamu, Ya Allah Mengadu terhadap perilaku kami ini, Ya Allah Ya Allah, ampunkanlah dosa kami, Ya Allah Kami tidak sengaja melukakan hati ibu kami, Ya Allah Ya Allah, kerana dosa-dosa itukah, Ya Allah Ia menyebabkan anak kami pula enggan mendengar kata bicara kami, Ya Allah. Kerana dosa-dosa itukah, Ya Allah. Ia menyebabkan anak-anak kami enggan mendengar kata nasihat kami, Ya Allah. Kerana dosa-dosa itukah, Ya Allah. Ia menyebabkan hati kami pula menjadi keras, Ya Allah. Kerana dosa-dosa itukah, Ya Allah. Ia menyebabkan ujian dan ujian yang bertalu-talu dalam hidup kami, Ya Allah. Kerana dosa-dosa itukah, Ya Allah. Ia menyebabkan kehidupan kami sering kali berantakan, ya Allah. Karena dosa-dosa itu, kah ya Allah? Ia menyebabkan bumi ini menjadi kering, ya Allah. Karena dosa-dosa itu, kah ya Allah? Ya Allah, seburuk manapun kami, ya Allah. Sekeji manapun kami, ya Allah. Sedjahat manapun kami, ya Allah. Segunung manapun dosa yang pernah kami lakukan di dunia ini, ya Allah. Kamu pandanglah kami dengan pandangan rahmat kamu, Ya Allah. Kamu pandanglah kami dengan pandangan rahmat kamu, Ya Allah. Kamu ampunkanlah dosa kami, Ya Allah. Pada siapa lagi kami akan mengadu doa ini, Ya Allah. Kecuali pada kamulah, Ya Allah. Yang maha mendengar setiap kata bicara bermu ini, Ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kubur kami di antara taman-taman syurga, Ya Allah. Jangan kamu jadikan kubur kami di antara kawah-kawah neraka, Ya Allah. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaika al-masir. Rabbana ja'alna muqimassalah wa min zurriyatina Rabbana wa taqabbal du'a. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.